di mana kita tidak perlu pasang any apa decoder di television. As long as you ada internet, you boleh access MyTV. Dan apps ini telah dilancarkan dan boleh diakses pada masa inilah. Cuma secara rasminya kami akan melancarkannya pada bulan Jun tahun ini secara besar-besaran. Kita buat ini pun untuk mendekati komuniti sebab komuniti kita tidak menyedari bahawa kita boleh mengatakan akses pada program bernama TV ataupun bernama radio. Banyak orang tahu adalah melalui Astro, tapi sebenarnya juga malahan sebenarnya mempunyai kelebihan, iaitu contohnya bernama TV, iaitu melalui saluran 121 boleh mengikuti bernama TV secara high definition, iaitu HD.